Pada saya, kalau kita nakkan kualiti, Cantikwall is the best solution. Senang hati sebab saya boleh serah everything kepada Cantikwall. Memang reliable, boleh dipercayai. Saya mula dapat tahu tentang Cantikwall daripada Instagram bila saya check untuk ID dengan karpet. Pada saya, kalau kita nakkan kualiti, kita nakkan senang hati dan juga kontraktor yang kita boleh percaya, tak risau, Cantikwall is the best solution. Apa yang unik tentang Cantikwall adalah dia punya program kerja. So, apa-apa pun mesti mula dengan design. Cantikwall dan klien mesti dah setuju dengan design dan setuju dengan the sign off of the drawing dan juga design. Jadi, kita takkan deviate kalau ada VO pun teratur. Yang paling penting, semua dah dirancang. Kalau contohnya untuk kelengkapan peti ais ke ataupun dapur ataupun benda lain, semua dah confirm on the size, the design, supaya apa yang Cantikwall design untuk kabinet mesti dah boleh fit dan takkan ada silapan lah. Yang itu yang something pada saya Cantikwall sangat profesional. Saya tinggal di KL, rumah saya di luar KL, berdekatan dengan office Cantikwall. Saya tak mampu nak ulang-alik untuk tengok kalau construction ataupun waktu pembinaan. Senang hati sebab saya boleh serah everything kepada Cantikwall. Memang reliable, boleh dipercayai. Setiap perbincangan, sama ada buat secara fizikal ataupun online, kita akan dapat minutes. Jadi apa yang dibincangkan memang confirm. The team very committed. Kalau tanya apa-apa tu cepat dia punya respon, dan selalunya akan bagi pilihan. Dia tak stick to one proposal. Kalau kita minta ada options, memang idea dia banyak. Jadi senang hati bila buat dengan Cantikwall.